بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. A'udzu billahi minash rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Yang bersahabat Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusof selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memudahkan urusan kita untuk kita sentiasa belajar dan memahami ayat-ayat Al-Quran dan dengan kita memahami ayat Al-Quran, mudah-mudahan Allah taala memberikan kepada kita taufik dan hidayahnya untuk kita menjadi pencinta al-Quran. Tuan-tuan puan-puan para pendengar yang dimuliakan, bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah, Fakulti Pengajian Islam, Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir al-Quran bagi siri ke-63. Insya-Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-96 sehingga 97 surah Hud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nabi Musa dengan membawa ayat-ayat keterangan kami dan bukti mukjizat yang nyata. Kepada Firaun dan kaumnya, lalu kaum Firaun menurut perintah Firaun, sedang perintahnya itu bukanlah perintah yang betul. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Qurashihab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan bahawa ayat yang ke-96 surah Hud ini memberitahu bahawa bukti-bukti keesaan dan kekuasaan Allah yang diberikan kepada Nabi Musa alaihissalam itu adalah untuk meyakinkan kepada kaumnya bahawa baginda adalah utusan Allah. Baginda alaihissalam juga menurut Profesor Dr. Muhammad Kholishab diutuskan kepada Firaun dan para pemimpin kaumnya yang mereka sendiri tidak mahu menggunakan akal yang sihat untuk menilai kebenaran tetapi rela mengikuti perintah Firaun yang sangat kejam sedangkan perintahnya itu bukanlah perintah yang betul. Profesor Dr. Muhammad Quraishahab menukilkan tafsiran Sayyid Muhammad Husin al tabatai pada kalimah bi ayatina yang bermaksud dengan ayat-ayat kami iaitu sebagai isyarat wujudnya dua kelompok para nabi dari segi pembuktian kenabiannya. Ada kelompok para nabi yang sudah dikurniakan anugerah pembuktian tersebut dari awal meskipun tidak diminta oleh kaumnya. Seperti Nabi Musa AS. Allah Ta'ala berfirman dalam ayat ke-42 surah Taha. Izhab anta wa akhuka bi ayati wa tanya fi zikri. Pergilah engkau dan saudaramu membawa mukjizat penguniaanku dan janganlah kamu berdua lemah dan cuai dalam menyebut serta mengingati daku. Bagi kelompok kedua adalah para nabi yang mana pembuktian kenabian mereka wujud apabila diminta oleh kaumnya seperti kaum Samud, kaum Nabi Salih AS yang meminta baginda menghasilkan seekor unta dari sebuah batu bagi membuktikan kenabiannya. Bagi kalimah Sultan, menurut Profesor Dr. Muhammad Qurashyab, kalimah ini bermaksud menguasai. Menurutnya banyak ulama yang memahami kalimah ini sebagai sifat mukjizat atau bukti-bukti kenabian itu yang yang kuat sehingga boleh menguasai dan menundukkan sasarannya iaitu kaum para nabi tersebut. Dalam konteks ayat ke-96 dan 97 surah Hud ini, mukjizat yang membuktikan kenabian Nabi Musa AS itu mampu menguasai dan membinasakan Firaun dan bala tenteranya di Laut Merah sidang pendengar yang dimuliakan Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar. Ketika mentafsikan ayat ke-96 dan 97 surah Hud ini menerangkan bahawa Tuhan telah mengutuskan Nabi Musa AS dan telah memberikan kepada baginda pelbagai tanda untuk membuktikan kenabian dan kerasulannya. Tanda-tanda tersebut adalah suatu yang pada akal manusia. Tidak mampu untuk memikirkan sebab musabab terjadinya perkara itu. Contohnya, tongkat Nabi Musa AS yang bertukar menjadi ular dan tongkatnya itu juga apabila dipukulkan ke Laut Merah, maka terbelahlah laut itu. Dan bermacam tanda dan mukjizat baginda sebagai bukti kebenaran terhadap kenabian dan kerasulannya. Hamka menerangkan pula kalimah Sultanum Mubin, yang bermaksud bukti mukjizat yang nyata. Menunjukkan bahawa perjuangan Nabi Musa AS jelas dan benar walaupun baginda tidaklah segagah Fir'aun yang mempunyai kekuatan bala tentera dan kekuasaan kerajaannya namun perjuangan tauhidnya tetap tidak dapat dipatahkan kerana baginda membawa kebenaran. Selain itu, Hamka mentafsikan pula kalimah malaihi yang bermaksud para penyokongnya atau orang yang berada di sekelilingnya dan menyokongnya. Golongan seperti ini pada kebiasaannya akan mempunyai sikap saling memberi atau bahasa lainnya adalah give and take. Maksudnya, seolah-olah kita berkata, aku puji engkau, maka kau naikkan pangkat aku. Demikianlah menurut Hamka bagaimana sikap penyokong Fir'aun itu sehingga mereka memuji dan memuja Fir'aun sebagai Tuhan. Taatnya mereka kepada Fir'aun seperti mana taatnya seorang hamba kepada Tuhan. Meskipun arahan dan suruhan Fir'aun itu. Ternyata jauh dari kebenaran dan menyesatkan. Bagaimana perkara ini boleh terjadi. Kerana mereka telah disajikan dengan harta dan pangkat. Sikap ini menjadikan mereka akhirnya. Tidak mampu membebaskan diri dari kesesatan. Dan sukar mahu mengikut kebenaran. Tuan-tuan dan puan-puan yang diberi dirahmati Allah Subhanahu wa taala menurut tuan guru ni Abdul Aziz nikmat dalam kitab tafsirnya tafsir surah Hud mengenai ayat ke-96 dan 97 surah Hud ini beliau menerangkan kalimah bi ayatina sebagai tanda menurutnya ayat-ayat al-Quran ini adalah tanda tanda untuk apa tanda untuk manusia pulang ke negeri abadi iaitu akhirat dengan penuh ketenangan dan kesenangan adalah mustahil bagi manusia untuk mudah pulang ke negeri akhirat dengan tenang namun tidak mahu mengikut tanda-tanda yang dibawa oleh para nabi dan rasul. Beliau juga menerangkan kalimah ila fir'aun wa mala'ihi yang bermaksud kepada Firaun dan kaumnya. Kalimah al-mala'u merujuk kepada kumpulan manusia yang mempunyai kuasa. Tuan guru Ni Abdul Aziz Niamat mengaitkan kalimah al-mala' dengan istilah politik iaitu orang yang mempunyai kuasa seperti menteri-menteri, esko-esko dan sebagainya. Meskipun mereka itu mempunyai kuasa namun amat menyedihkan. Apabila mereka sendiri mentaati arahan Fir'aun yang sudah terang lagi bersuluh sangat kejam dan menyesatkan. Profesor Dr. Haji Zainal Arifin Zakaria melalui kitabnya Tafsir Inspirasi menjelaskan tafsiran bagi ayat ke-96 surah Hud dengan menyatakan bahawa manusia perlu berhati-hati dan bijak dalam memahami tanggungjawabnya sendiri serta mengambil manfaat daripada tanda-tanda kekuasaan Allah dalam kehidupan supaya mendapat rahmat dan redanya bagi ayat yang ke-97 surah Hud Beliau menerangkan bahawa Firaun ialah seorang manusia yang sombong dan hanya memikirkan kepentingannya sendiri dia hanyalah seorang pemimpin yang palsu namun mahu melawan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sidang pendengar yang dirahmati Allah demikianlah tafsir bagi ayat yang ke-96 dan 97 surah Hud menurut pentafsiran oleh para ulama. Ayat yang ke-96 dan 97 surah Hud ini sebenarnya memberitahu kepada kita mengenai perutusan Nabi Musa alaihissalam kepada Firaun dan para pengikutnya. Tugasnya adalah untuk menyampaikan dakwah dan menerangkan tanda-tanda kekuasaan Allah kerana Firaun sudah melampaui batas sebagai pemimpin Mesir ketika itu. Sebenarnya bukan mudah mahu menegur dan menasihati seorang pemimpin apabila beliau melakukan kesalahan. Hal ini kerana seorang pemimpin itu lazimnya mempunyai kuasa apa sahaja ke atas seseorang dan boleh melakukan apa sahaja ke atasnya. Bayangkan jika teguran dan nasihat itu tidak menyenangkan hatinya, lantas beliau pasti akan menjatuhkan hukuman ke atas orang yang menegur itu sama ada berbentuk fizikal maupun emosi. Situasi begini biasa terjadi dalam kehidupan kita pada hari ini. Berapa ramai pemimpin yang mempunyai kedudukan yang tinggi pada hari ini. Mereka mempunyai kuasa dan telah menyalahgunakan kuasanya. Lalu ditegur dan dinasihati oleh orang bawahannya. Apakah tindakan pemimpin itu? Jika teguran itu diterima, maka selamatlah orang yang menegurnya. Jika sebaliknya, berkemungkinan orang itu akan dimarahi, dipecat jawatannya. Jika dia berjawatan dan lagi teruk pemimpin tersebut akan menyalahgunakan undang-undang negara hanya kerana mahu menjatuhkan orang yang menegur dan menasihatinya. Situasi ini bukan sahaja di dalam negara kita bahkan berlaku juga di negara-negara lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati." فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن Ketahuilah setiap daripada kamu adalah pemimpin dan setiap daripada kamu akan dipertanggungjawabkan terhadap apa yang dipimpin. Seorang raja adalah pemimpin bagi rakyatnya dan dia akan dipertanggungjawabkan terhadap apa yang dipimpinkan. Hadis Sahih Bukhari. Hakikatnya, menjadi seorang pemimpin bukanlah mudah kerana segala perkara yang menjadi tanggungannya akan ditanya di akhirat kelak. Bayangkan jika kita menyalahkan kuasa dan menganayai orang yang menjadi tanggungjawab kita. Bukankah Tuhan akan murka dan azab yang pedih akan menanti kita? Sama-sama kita renungkan. Sidang pendengar yang dimuliakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat yang ke-96 dan 97 surah Hud ini ialah Setiap Muslim haruslah berlapang dada menerima teguran dan nasihat apabila melakukan kesalahan. Meskipun teguran itu datang daripada orang yang berkedudukan rendah daripada kita. Umat Islam hendaklah sabar dan kuat untuk melaksanakan kerja dakwah. Terutama apabila melihat seorang pemimpin itu melakukan kemungkaran. Maka teguran secara berhikmah perlu dilakukan. Sebagai Muslim, kita wajib mentaati pemimpin selagi mana arahannya itu tidak bertentangan dengan syariat. Sinan pendengar yang dirahmati Allah, sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya Allah, mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. ورحمه الله وبركاته